inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside. You say that I'm psychotic, but they like it like that. It's like every time the conversation keeps going right back, right back. You say that I'm hypnotic, that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, Nilagay sa'yo. Forward maksudnya dayung ke depan. Okey, itu forward. Okey, backward. Backward maksudnya dayung ke belakang. Tolak. Okey, jangan jangan terbalik forward dengan backward, okey? Okey, pum-pum. Okey, pum-pum duduk dalam. Okey, ini pedal. Okey, T-grip jangan lepas macam ni je. Dekat jelah kejap and pegang tali. Cangkung duduk dalam. Macam ni rapat. Macam tu. Mudah je. Beda je. Beda macam ni. Pegang ni. Beda. Sebab ini boleh bayar sebab nama sangat macam tu. Orang jauh. Orang jauh duduk balik tempat asal. Duduk balik, okey. Jam-jam. Okey, jam-jam duduk macam ni. Jadi, nak kejap macam ni. Pegang tali and jam. Itu jam-jam. Jangan jam keluar. Saya punya. Okay, semua, you ready?
Boy, jangan boy. Kamu atas ambil ada. Ni semua ada. Ada? Iya. Iya. Gila lagi. Okey semua, bila high five semua buat macam ni. Okey, 3 2 1. Begini. Eh, Jiran, balik pandai kau. Okey, jom semua pedal forward. 1 2 okey, stop. Okey, jom semua pedal forward. Belah kanan tak kuat. Belah kanan bingung. Saya akan tolak orang belah kanan sikit lagi. Stop. Okey, jom. Sampai sini. Air dekat sini. Boleh forward. Kalau siapa saya nampak. Kanan. Saya tahu. Ini baru warm up rapid. Yang tadi positif first rapid. Paling
Okay.